Tapi aku janji akta rahsia rasmi 1972 adalah saya dengan ini mengaku bahawa perhatian saya telah ditarik kepada peruntukan akta rahsia rasmi 1972 dan bahawa saya faham dengan sepenuhnya akan segala yang dimaksudkan dalam akta itu khususnya saya faham bahawa menyampaikan menggunakan atau menyimpan dengan salah sesuatu benda rahsia tidak menjaga dengan cara yang berpatutan sesuatu rahsia atau apa-apa tingkah laku yang membahayakan keselamatan atau rahsia sesuatu benda rahsia adalah menjadi suatu kesalahan di bawah akta tersebut yang boleh dihukum maksimum penjara seumur hidup Saya faham bahawa segala maklumat rasmi yang saya perolehi dalam perkhidmatan Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong atau perkhidmatan mana-mana kerajaan dalam Malaysia adalah milik kerajaan dan tidak akan membocorkan menyiarkan atau menyampaikan sama ada secara lisan atau dengan bertulis kepada sesiapa jua dalam apa-apa bentuk kecuali pada masa menjalankan kewajipan rasmi saya sama ada dalam masa atau selepas perkhidmatan saya dengan Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong atau dengan mana-mana kerajaan dalam Malaysia dengan tidak terlebih dahulu mendapat kebenaran bertulis pihak berkuasa yang berkenaan saya berjanji dan mengaku akan menandatangani suatu akuan selanjutnya bagi masa ini apabila meninggalkan perkhidmatan kerajaan turun tanda tangan. Terima kasih.